keturunan Fir'aun ni. Hari ni hak betul keturunan Fir'aun ialah daripada keluarga Merovingian. Keluarga Merovingian ni hak jadi ketua dia sekarang ialah Ratu Elizabeth tu lah. Itulah ketua Merovingian, itulah asal-muasal keturunan Fir'aun. Dia adalah keturunan yang ke-43 sekarang. Cicit Fir'aun 43. Jadi bagaimana Fir'aun-Fir'aun haduk Mesir boleh sampai ke Eropah? Sebenarnya dia dibawa oleh zaman penghujung dinasti, iaitu dibawa oleh Cleopatra yang bawa. Jadi keturunan-keturunan Fir'aun tu ada sampai masa Cleopatra. Cleopatra ni dikhianati oleh adik dia, dia dibuang di tengah padang pasir. Lalu masa tu berlakulah penjajahan Rom di bawah panglima Julius Caesar. Ha, jadi dia umpan Julius Caesar, dia kahwin dengan Julius Caesar, akhirnya dia balas balik hak adik dia buat. Kemudian dia dibawa oleh Julius Caesar pergi ke mana? Pergi ke Rom lah. Pergi ke Rom telah menghasilkan keturunan tu daripada Cleopatra. Jadi ada pula berlaku clash lepas Julius Caesar meninggal antara siapa? Antony. Ada dua panglima perang. Kalau tengok filem Night in the Museum ke? Hak orang benda-benda museum boleh bercakap, hak Roman dua orang hak banyak cakap tu. Itulah pengganti kepada Julius Caesar tu. Antony apa dah lupa. Mark Antony ni bukan Mark Antony suami siapa? Bukan suami Jennifer Lopez. Suami Jennifer Lopez pun Mark Antony juga. Ni Mark Antony hak lain lah ni. Oh, Octavian. Mark Antony lawan Octavian. Tu dua orang tu gambaran hak dua orang cakap banyak tu Mark Antony dengan Octavian lah, nak pecah dinding tu kan. Jadi daripada itulah lahir keturunan raja-raja di Sweden, raja-raja di Itali, raja-raja di apa semua keturunan tu lah. Keturunan Fir'aun hak dibawa oleh Cleopatra. Jadi hari ni hak jadi ketua dan pemangking kepada semua ialah Ratu Elizabeth. Keturunan mereka, sebab tu mereka ni kahwin sumbang mahram. Mereka tak mau keturunan ni terlepas pada orang lain. Mereka kahwin anak beranak. Walaupun paling tinggi pun sepupu, jangan kahwin dengan orang lain sebab mereka nak jaga darah ni. Jadi bila sebut macam tu, otomatik hak nak menguasai Amerika mesti keturunan yang sama. Sebab tu siapa nak jadi presiden Amerika bukan setakat mesti orang Yahudi, tapi mesti berdarah keturunan Fir'aun. Ingat, selagi anda tak ada darah Fir'aun, tak payah nak lobby saya nak jadi presiden Amerika. Dan jadi otomatik Barack Obama adalah cicit Fir'aun yang ke-43 dalam salasil. Dia geng dia belaka tu. Apa ni, sebelum ni siapa? George Bush, George W. Bush. Kalau belah Clinton dulu, isteri dia tu. Sebab tu isteri dia lah ni duk jadi orang besar-besar. Memang ada link, geng-geng tu saja. Itulah keturunan-keturunan dia. Tapi hak belah Namrus, tang mana? Hak belah Namrus ialah keturunan keluarga Rothschild. Rothschild tu kan, Illuminati hak 13 tu. Colin, Bundy, Dupont, Freeman, Kennedy, Onassis, Lee, Renault, Rothschild, Rockefeller, Russell, Wandung. Baik, semua tu ada tugas tu. Semua ada tugas. Hak lebih kurang saya ingat Estor tu dia akan menguasai bahagian sihir-sihir. Hak jenis bahagian kita panggil apa? Manipulasi minda. Kalau Colin kalau tak media. Media, saya ingat calling media, lepas tu Bundy ni bahagian pembunuh upahan. Kalau siapa-siapa dianggap boleh mengancam mereka, bawah Bundy tu pembunuh upahan. Kalau Freeman tu bahagian persenjataan banyak. Jadi senjata-senjata yang nak lantik cari saintis-saintis, yang nak cipta alat-alat baru, bawah Freeman lah. Lepas tu Kennedy bahagian politik. Kemudian Lee ni bahagian Asia. Keluarga Lee bahagian Asia. Aduk bawah kita tu. Kecil bawah kita tu, tak payah sebutlah. Faham-faham dirilah keluarga Lee tu. Lepas tu keluarga Renok ni lebih kepada arak dan rokok. Arak dan rokok keluarga Renok. Rothschild bahagian minyak, Rockefeller bahagian kewangan, perbanking. Russell bahagian makanan. Hak fast food tu lah. KFC, McDonald's apa tu semua bawah Russell. Wendung ni bahagian pemecahan akidah. Contohlah kita kata kalau nak buat Syiah ke, nak buat tu ke, nak buat karut-karut tu, Wendung punya kerja.
Jadi mereka dah berangkai dah. Lebih kurang lah tu. Nanti itulah 12. Jadi hak nombor 10 Rothschild itulah susu galu keturunan 6 Rus dengan yang ke sebelah Rockefeller tu. Jadi bergabung dengan Merovingian tadi membentuklah Freemason dengan Illuminati. Hak ni lah duk kawal kita lah ni. Itulah sistem dia. Jadi faham lah tak? Bila faham, wabillahi taufiq wal hidayah lah.